Okay. Uh, so we continue our lecture uh, by looking at the new chapter, which is a uh, chapter four B. Okay, design uh, in state space uh, using uh, observer design. Okay. So, basically observer ni uh, berbeza dengan controller design. Uh, kalau controller adalah dipanggil sebagai pengawal. Manakala observer ni dipanggil sebagai uh, anggaran. Huh? Anggaran berdasarkan kepada pemerhatian. Jadi bila salah uh, satu model itu, model state space itu iaitu X dot equal to AX plus BU. Kita nak apply observer maka kita kena anggarkan apakah state variablesnya. Okay, jadi uh, dalam uh, controller design, biasanya kita menggunakan uh, uh, matrix K ataupun matrix controller, okay, dan dia really uh, rely upon access kepada state variables lah eh, via feedback through adjustable gain. Adjustable gain eh, iaitu K sama dengan K1, K2 dan K3. Jadi uh, access tu maknanya uh, dibenarkan, maknanya boleh eh, boleh diukur. State variables itu boleh diukur. Jadi state variables ni dari segi realitinya adalah contohnya perubahan temperature perubahan pressure perubahan level okay. so ini kita kira sebagai state variables dan boleh di measure dengan hardware contohnya kalau uh, uh, perubahan level kita gunakan proximity sensor kalau perubahan pressure kita gunakan uh, pressure sensor dan kalau ada perubahan temperature kita boleh pakai uh, thermocouple ataupun thermostat ataupun uh, any sensor thermistor dan sebagainya eh ini hardware. Uh, but tetapi uh, dalam kes-kes tertentu eh uh, measurement ini tidak boleh dijalankan walaupun tidak uh, praktikal kerana uh, hardware itu terlalu mahal eh. Contohnya cost hardware terlalu mahal, kekerusi sensor tidak berapa tepat, sukar untuk mendapatkan sensor tersebut. Eh Tambahan pula tempat measurement itu contohnya uh, dia adalah uh, very uh, highly radioactive uh, maknanya bahaya untuk seseorang itu menggunakan sensor masuk kepada area itu untuk measure uh, state variables tersebut. Eh, terlalu bahaya sebab dia radioaktif ataupun dia terlalu panas. Eh, uh, terlalu panas dan mudah terbakar. So ini adalah kes-kes di mana kita tidak boleh menggunakan controller. Okey. Jadi bila kita tak boleh measure state variables tersebut, maka possible alternative way yang boleh adalah dengan menggunakan uh, estimate state tersebut. Okey. So estimate states rather than actual states yang kita fit kepada controller dan ini kita panggil dia sebagai observer. Uh, Some books uh, panggil dia sebagai estimator Some books panggil sebagai observer Jadi dalam masa Malaysia kita panggil sebagai anggaran eh, Di mana kita calculate uh, state variables itu Yang not accessible from the plan Maksudnya kita tak measure state variables Tapi kita anggarkan eh, Apakah state variables yang ada pada sistem tersebut jadi observer, uh, controller dan model state space kalau secara open loopnya ditunjukkan pada slide nombor 4. Okay. So slide nombor 4 uh, menunjukkan kedudukan uh, model iaitu plan state space yang menghasilkan uh, uh, keluaran sebenar ataupun Y. Eh. Okay. Keluaran sebenar. Eh. Kat sini lah. Ha, ah, gini. Okay. Kemudian observer pun dia ada keluaran juga tapi kita panggil dia sebagai keluaran anggaran. dan bila dia anggaran kita pakai notifikasi head uh, yeah. ya seperti itu eh yeah. head ataupun uh, bahasa Inggerisnya cap cap boleh head boleh eh yeah. either one lah kita panggil y cap atau y head itu maknanya adalah anggaran. Dan observer ini akan menganggar state variables dan menganggar output dan dimasukkan ke dalam uh, controller. Maklumat-maklumat okay. tersebut dimasukkan ke dalam controller dan terus kepada summing junction. Jadi kita tahu bahawa uh, plan ataupun mathematical model adalah dalam uh, state space eh. Uh, X dot equal to AX plus BU. Y equal to CX. Jadi kalau dalam controller design bentuk yang sesuai ataupun lebih afdal kita menggunakan uh, bentuk face variable form ataupun controller canonical form. Kerana bentuk face variable dan controller canonical form adalah bentuk yang banyak uh, nombor satu dan kosong. Jadi pengiraan menjadi lebih mudah dan lebih senang okey berbanding dengan bentuk-bentuk yang lain tapi dalam observer bentuk yang paling sesuai dan paling baik digunakan adalah bentuk observer clinical form ataupun OCF saya telah terangkan dalam chapter 2A bagaimana kita mendapat bentuk OCF iaitu dengan menggunakan formula Pertama sekali daripada mathematical model itu kita dapatkan bentuk phase variable. Setelah itu kita dapatkan bentuk controller canonical form. Kemudian kita gunakan formula untuk tukar bentuk tersebut kepada bentuk observer canonical form ataupun OCF. Jadi bentuk OCF adalah memakai cap. Okay. Dalam kes ni uh, kita lihat bahawa derivative state vector adalah x dot cap. Okey, anggaran. Sama dengan matrix A and x cap. X cap adalah anggaran state variables, estimation state variables. Kemudian y cap. Y cap adalah uh, keluaran. Okey, anggaran keluaran dan equal to c x cap. Okey, c x cap. Yang ini itu adalah anggaran uh, state variables. Jadi bila kita cari perbezaan di antara anggaran dan yang sebenar Maka kita akan menghasilkan error Ataupun ralat okay. X dot dan X dot cap Perbezaan dia menghasilkan ralat derivative state vector X tolak X cap Okey Akan menghasilkan ralat pada state variables yang ni Ni adalah derivatives y minus y cap akan menghasilkan r ralat pada luaran. Eh? Yeah. Jadi perbezaan ini penting kerana kita akan gunakan perbezaan ini untuk buat observer design. Jadi observer, controller dan plan bila dalam close loop dia akan jadi macam ini. Okay, so kita ada reference di sini. Okay, sama masuk pada summing junction. Kemudian U ini adalah perbezaan di antara uh, set point, sorry set point dan controller. Kemudian dia akan masuk kepada plan dan plan ini adalah sorry actual output Y. Daripada plan adalah actual output. Eh? Okay, ni actual output. Okay ni kemudian dia akan masuk kepada observer okey jadi observer akan berfikir dia tengok u dia tengok y dan dia anggarkan estimate ha okey dia anggarkan estimate dan maklumat itu diberikan kepada controller ini adalah dalam bentuk close loop Jadi uh, sebagaimana saya cakap tadi uh, dalam observer design bentuk yang paling sesuai adalah bentuk observer canonical form. Ini adalah signal flow graph observer canonical form. Jadi apa yang berlaku apabila kita apply uh, observer pada sistem ini maka apa yang berlaku adalah uh, perbezaan okay di antara actual output dan estimated output actual output adalah y estimated output adalah y cap akan di feedbackkan kepada x dot 1 cap sini dengan gandaan l1. Kemudian okay, so Ada saya mencelah. Ya saya. Ya. Yeah. Ada kawan tak dapat masuk tu dalam grup WhatsApp. Sorry Okay, dah masuk. Alright, so perbezaan di antara actual output dan estimated output masuk kepada x 2cap dot cap dengan gandaan L2. Dia nice. perbezaan di antara actual output dan estimated output masuk kepada x 3cap dot cap dengan gandaan L3. Okay. Jadi dalam observer kita okay, separatekan daripada controller. Mula-mula kita dalam case controller kita design K1, K2, K3. Tapi dalam observer kita kena cari vektor L. Okey. Vektor L adalah kita panggil sebagai vektor observer. Okay. saya tunjukkan whiteboard ini. Okay, kita whiteboard. Okay, so controller design menggunakan E minus BK dengan vector K, K1, K2, K3. Tapi dalam observer design, kita menggunakan E minus LC. Okay. E minus LC dengan observer matrix L sama dengan L1, L2 dan L3. Okay. Oh Allah. ya. Okay. So di dalam uh, design, okay, uh, kita kena buat uh, observer, and then kita letakkan maklumat observer pada controller, okay, untuk menganggar uh, observer design. Jadi secara teorinya adalah seperti berikut, okay, kita cari a minus lc, okay, dalam kes ni adalah error itu, okay, error tu. Sebagai mana yang saya cakap tadi, error. Okay. Error y minus y cap kita kena cari. Kemudian kita kena cari x minus x cap. Kemudian x dot minus x dot cap. Okay. Error ini akan kita gunakan. Okay. Perbezaan ini akan kita gunakan untuk mencari suatu matriks yang dipanggil sebagai a minus lc. <coughs> Jadi kalau derivation tu tak faham tak apa. Yang penting adalah step kedua dalam observer design adalah mencari matrix A minus LC. Kemudian setelah dapat matrix A minus LC, kita dapatkan characteristic equationnya close loop. Kemudian setelah itu kita cari uh, desired characteristic equations. Dan seterusnya adalah kita bandingkan di antara desired characteristic equation dan closed loop characteristic equation. Jadi dia punya step tu adalah lebih kurang sama macam controller. Eh, cuma ini adalah case observer. Cuba kita lihat kepada contoh. Contoh satu, you are required to design an observer for the plant which is represented in observer canonical form. The observer will respond 10 times faster where percentage overshoot is 20.8%. Settling time is 4 seconds. Choose third poles 10 times farther compared to the dominant poles. Jadi as I told you before, sekiranya kita diberi overshoot value 20.8%, so kita kena dapatkan zeta value. Okay. Zeta value. So dia ada dua tiga cara. Satu adalah menggunakan formula. Okey. Formula ada dua. Okey, satu adalah formula zeta, satu lagi adalah formula overshoot percentage. Dan yang kedua adalah guna graf. Okey. Graf eh. Hmm, jadi grafnya kalau masa siapa yang masih belum ingat Adalah macam ni Okay Zeta Dan OS Okay Kemudian daripada Zeta value itu Daripada Zeta value itu kita dapat Omega N Iaitu TS TS adalah sama dengan 4 bagi zeta omega n. Okay. Right. So diberi modelnya, transfer fungsinya adalah s plus 4, s plus 1, s plus 2, s plus 5. Okay. So untuk bentuk observer canonical form kita kena multiply kan bawah ni. Bawah ni kena multiply kan. So kita multiply so kita dapat S cubic. S cubic tu adalah S kuasa 3 plus 8 S square plus 17 S plus 10. Jadi yang penting adalah nilai 10 ni 17 dan 8 berserta nombor 4 ni ni. Okay. Sebab kita akan masukkan dia ke dalam matrix observer canonical form ya yeah. which is this one minus -8 minus -17 minus -10 itu untuk OCF 100 010 wajib 014 sebab dia ada zeros pada minus -4 kemudian 100 adalah wajib okey so pastikan masa menulis uh, dia memakai uh, cap okey cap ni eh. Cap. Right. Signal flow graph tak payah lukis. Okay. So ini just nak tunjukkan saja step. So tak payah lukis signal flow graph. Yang ini pun tak payah. Yang terus awak pergi mencari setelah awak dapat dalam bentuk observer canonical form. Awak terus dapatkan dia punya A minus LC. Okay. A minus LC. Jadi sebaik-baiknya bila dapat uh, permasalahan begitu, okay, uh, you all terus saja uh, listkan seperti yang saya buat ni, ni, okay. yang saya buat ni, okay, OCF 10 times faster, overshoot percentage guna formula 0.44. TS 4 saat dapat omega n 2.24 then third power adalah 10 times power the okey jadi buat dia punya OCF daripada sini ke sini okey uh, kalau tak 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 ingat saya akan support lah dengan menggunakan bentuk ni okey uh, jadi kadang-kadang uh, dulu tak diberi bentuk ni okey tak diberi bentuk ni. Jadi pelajar tak ingat nak transfer daripada transfer function pergi OCM. Jadi dia tak ingat yang ni. Okay. Dia tak ingat yang ni. So dalam exam nanti dia dah siap berilah. Okay? Jadi uh, ataupun nak uh, kalau 3 by 3 ni susah. Kalau 2 by 2 tu senang sikit kan. So get ready. You must understand how to convert from that particular transfer function to the space. Okay. So step yang pertama adalah mencari A minus LC. Okay. Kemudian SI A minus LC. Kemudian determinant SI A minus LC. Dan awak akan dapat dia punya closed loop characteristic equation. Okay. Jadi cuba kita lihat uh, pengiraannya. A minus LC tu dia. Ini matrix A diberi given. L, L kita tak tahu. So bentuk dia adalah column vector L1, L2, L3. C is given. So multiply. Okay. So ni multiply. Jangan tak tahu. Okay. So L1 multiply 1, L1 kosong kosong. L2 multiply 1, L2 kosong kosong. L3 multiply by 1, L3 kosong kosong. Kemudian kita cari perbezaan dia. So perbezaan ni adalah A minus LC. Setelah itu kita cari SI A e minus LC. S adalah Laplace operator. I adalah identity matrix tolak E minus LC. So kita dapat matrix SI minus E minus LC. Dan kita cari dia punya determinan. Okay. Equalkan dengan kosong. So saya dah tunjukkan di sini version terbaru notes ni. So ini cara kita kira determinan. Jadi yang bahagian pertama, tolak bahagian yang kedua, plus bahagian yang ketiga. Jadi bahagian ketiga ni bolehlah padam terus sebab dia kosong kan. So dapatlah persamaan satu iaitu closed loop characteristic equation yang ada L1, L2 dan L3. Kemudian kita kira dia punya step yang seterusnya adalah mengira uh, desired characteristic equation. Tengok pada whiteboard uh, yang ditunjukkan. Okay. So whiteboard ini uh, bukan whiteboard sebenar. Tapi dia adalah whiteboard uh, iPad dengan menggunakan uh, pencil Apple. Okay. So step 4. Kita continue kita cari persamaan ini. Ini persamaan ini kita panggil apa? Ini adalah persamaan dominant second order pole. Okay. S2 plus 2 zeta omega S plus omega s equal to 0. Masukkan zeta, masukkan omega n. Okey. So awak akan dapat persamaan. Okey, persamaannya adalah seperti pada slide yang sekarang ni. Dan dominant poles ni adalah minus -1 plus minus j2. Ni adalah dalam explain eh. Okey. Right. Step 4 adalah 10 times faster. So 10 times faster tu maksudnya 10 kali lebih pantas. Disebabkan minus 1 plus J2 ni adalah sebut, sebutan frekuensi. Eh. Ni adalah zeta omega n plus minus J omega d. Itu dia frekuensi. Jadi kalau frekuensi 10 kali 10 times faster tu maknanya darabkan dengan 10. Okay so darab dengan 10. So, we dapat minus 10 plus minus J20. 10 times further adalah dengan mengambil real part dia. Real part ni. Real part. Okey, darabkan dengan 10. So, kita dapat minus 100. So, daripada situ, daripada situ, you boleh terus masukkan ke dalam uh, equation. Okey. Masukkan ke dalam equation. Ini dia. S plus 100, S plus 20S plus 500. Okey. Dan kita dapat persamaan yang kedua. Okey. So, persamaan yang kedua ini, kita bandingkan. Okey, bandingkan. Yang nombor satu adalah closed loop characteristic equation. Yang kedua adalah desired characteristic equation. Okey. So di dalam desired characteristic equation ini ada zeta, ada omega n, ada omega d, ada percentage overshoot, ada settling time, ada peak time. Okey, Post value pun ada dalam ni, Eigen value pun ada dalam ni. Kesemua dua ni dia satu persamaan yang banyak <coughs> tersirat parameter-parameter ha? penting ha? di dalam control sistem. Jadi cara nak bandingnya adalah bandingkan coefficient, okay? Bandingkan coefficient itu 8 plus L1 sama dengan 120, L1 sama dengan 112. Kemudian bandingkan kuasa S. Kemudian bandingkan S kuasa kosong. Okey. Uh, macam tu. Baik. Right. Hmm. Dan dapatlah nilainya L1, L2 dan L3. Dan oleh kerana kita telah membuat observer design, kita kena tambahkan amendment uh, amendment signal flow graph tadi okey menjadi observer design <coughs> dan kita plotkan sambutan dia okey iaitu closed loop i adalah closed loop b adalah open loop with observer gain disconnected so ni tak berapa penting sangat just nak tunjukkan response saja untuk observer right kita uh, unmute dan kita buka soalan kalau ada siapa nak bertanya. Okey, uh, 36 uh, 35 kehadiran, uh, 35 lima orang tak datang. Okey. So ada apa-apa soalan? Kalau tak ada soalan saya tanya. Doktor ada soalan? Doktor slide 34 doktor pipit balik. Slide 34. 34. Okey. Slide 34. Okey. Ah uh, ini adalah uh, apa nama ni? Kita panggil dia sebagai uh, 10 times faster, okey. Kita dah dapat nilai uh, a. Okey. Eh. Kita dah dapat nilai zeta tu 0.44 omega n 2.24 Masukkan dia ke dalam S2 plus 2 Kita omega ns plus Omega n2 Okay Maka kita akan dapat uh, S2 Plus 1.97s Plus 5.02 Sama dengan kosong Kemudian kita faktorkan Quadratic equation itu Kita cari roots dia Maka kita akan dapat roots dia adalah minus 1 plus minus J2. Okay. Dia punya roots dia. Okay. Okay. Seperti yang saya tunjukkan kat sini. Okay. Ini okay. dalam whiteboard. Masukkan zeta ke dalam ni. Kemudian dapat ni, kan? Kemudian guna kalkulator. Daripada ni pergi sini guna kalkulator. So kamu akan dapat uh, dominant poles. Minus 1 plus minus D2. Kemudian plot lah. Plot real imaginary minus 1 kat sini. Uh, dia sepasang. Ni J2. Ni negatif J2. Okay. Jadi dia nak 10 kali lebih pantas. So kalau 10 kali lebih, lebih pantas, dominant pole tu kau darabkan dengan 10. Darab 10. So dia akan dapat minus 10 plus minus J 20. Okay. Kemudian third pole kat sini. Okay. Adalah minus 10 darab uh, dia kata apa tadi dalam soalan tu dia kata adalah 10 kali lebih jauh kan 10, 10 kali lebih jauh maknanya kita darabkan dia dengan 10 lagi okey darabkan dia dengan 10 lagi so kita akan dapat minus 100 okey minus 100 ah uh, tu dia okey jadi setelah itu setelah itu kita darabkan third pole yang 10 kali lebih jauh dengan dominant a uh, poles 10 times faster ah okey 10 times faster So kita dapat persamaan nombor 2 Okay. Itu adalah penjelasan slide nombor 34 dan 33 ni. Ada soalan? Ada 6 minit lagi sebelum kita berehat. Siti Salmia ada soalan? Siti Salmia ada ke tak ada? ada. Okey. Fatin Nur Syahira ada soalan? Fatin? dia boleh uh, eh Khairul Izwan ada soalan? Takde uh, tak ada tak? Ha? Tak ada. Muhammad Natrian ada soalan? Tak ada tu. Uh, ha saya nak tanyalah Muhammad Natrian. Hello? Hello. Okey. Kalau dalam soalan itu dia tak beri overshoot percentage. Soalan um, tadi 34 tu. Ha, dia tak beri overshoot percentage, dia tak beri settling time. Okey. Tak ada zeta, tak ada omega n, tak ada omega d. Oh, banyak dia yang, diberi dia beri hanya eigen values minus 1, minus 1, minus 1. -1. Apakah desired characteristic equation-nya? Kau ni Jangan ketawa Apa jawapannya? Banyak sangat tak ada Banyak sangat tak ada terus saya tak tahu dah tu ah. uh, Aidah Fahnes Overshoot percentage tak ada. Omega N tak ada. Omega D tak ada. TP tak ada. TR tak ada. Semua tak ada. Yang ada eigen values je. Minus 1, koma, minus 1, koma, minus 1. Apakah desired characteristic equationnya? Tekan okay. Dia akan bukan suka selari je ke? Lari. Dia akan ah dia akan yes, lari. lari. Dia akan Entahlah doktor, saya pun tak tahu. Ha, ah, Siti Salmia. Oh, <laughs> ini kan dia kan S kuasa 2 tambah S tambah 1. S kuasa 2 tambah S tambah 1. Tambah 1. Rupanya salah eh. Ya, minta maaf ya. Janganlah jangan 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 putus asa. Jepanya telah pada whiteboard iPad saya. Mana tengok? Ha, macam ini. Eigen eigen value sahaja diberi -1 -1 -1. Dapatkan desired characteristic equation. Senang aja. Kau ambil S plus 1 tu, kuasa 3 kan, kemudian kau darabkanlah. Darabkan sama dengan kosong. Oh, Okay. So dia akan jadi S cubic plus 3S square plus 3S plus 1 sampai dengan kosong. Barulah bandingkan dia dengan closed loop characteristic equation yang ada L1 L2 dan L3. Faham? Faham. Eigen values. Okay. Uh, Siti Samia, sekali lagi. Kalau sistem tu dia kata semua tak ada. Eigen values tak ada. 100 OS tak ada, TP tak ada, TS tak ada. Yang dia bagi adalah pulse value. Adalah minus 2, minus 2 dan minus 2. Apakah desired characteristic equationnya? Desired pulse. Nah, ha, pulse value. Pulse value. Pulse bawah. Pulse value. Pulse value. Pulse value. Pulse value. Pulse value. Pulse value. Es kuasa tambah dua kuasa Es kuasa Jadi jawapannya seperti yang saya tulis iaitu S plus dua kuasa 3 Sama dengan kuasa Kan? Okay. Jadi Seorang ini adalah S -tadun. kuasa oh, dua plus empat S plus empat hmm, tambah satu. Okey, darab dengan S plus dua sama dengan kosong. Jadi kamu permudahkanlah. Okay, permudahkan hmm. supaya dapat dia punya desire karakteristik hmm. okay. Uh, okay. So kita berehat uh, berehat uh, 15 minit. Okay. Uh, sebab zoom ni dia 40 minit je free. Okay. So kita sambung lagi 15 minit. Rehat 15 minit. Okay. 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 Bye, bro.